Dalam pada itu, Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri menyatakan pelaburan langsung domestik DDI kekal penting meskipun tumpuan diberi kepada pelaburan langsung asing FDI yang makin pulih sejak pandemik COVID-19. DDI turut beri sumbangan signifikan kepada pertumbuhan KDNK negara. From 2013 until the first quarter of this year, 2023, 1.37 trillion ringgit of DDI has been approved, right? And this is led by services sector with roughly around 1 trillion ringgit. Manufacturing sector receive about close to 300 billion ringgit, and the primary sector is about 74 billion ringgit. Menyedari kepentingan DDI kepada KDNK, pelbagai inisiatif dilaksana bertujuan wujudkan ekosistem perindustrian domestik yang kukuh dan galakkan pelaburan domestik.